digestive system. Digestive system is divided into two: digestions and absorption. Such as carbohydrate turn into sugar, fat turn into fatty acid, protein turn into amino acid. Tapi water ni dia boleh diabsorb tanpa perlu digestion. Dietary fiber cannot be digested and cannot be absorbed, so dia akan pass through the digestive tract and turn into feces. Okay. Lepas tu, main part of digestive system is gastrointestinal tract ataupun dikenali sebagai GI tract. GI tract ni dia adalah hollow tube that run from mouth to anus. Hollow tube ni dikenali sebagai lumen. Okay. Organ yang ada dalam GI tract ni adalah mouth, pharynx, esophagus, stomach, small intestine, large intestine and anus. Lepas tu dalam transit time. Transit time ni amount of time taken for the food to pass from mouth to the body. Okay, wall of the GI tract dia ada 4 layer of tissue, which is mucosa, connective tissue, smooth muscle layer and outer connective tissue layer. Untuk mucosa, dia ialah a layer of mucosa cell that secrete mucus into the lumen. So the cell of the mucosa, dia ada direct contact with churning food and harsh digestive secretion. And cell ni dia ada short life span. Dia akan bertahan selama 2 hingga 5 hari sahaja. Jadi apabila sel ni mati, mereka akan dibuang ke dalam lumen. And dekat lumen tu dah ada komponen yang digested and absorbed, and yang selebihnya akan di-extract in the feces. Mucosa ni antara yang mempunyai high nutrition requirement. So dia adalah first part of the body to be affect apabila ada nutrient deficiencies. And surrounding the mucosa ialah a layer of connective tissue which is containing nerve and blood vessel. Layer ni dia provide support, delivers nutrient to the mucosa and provide the nerve signals that control secretion and muscle contraction. Yang Okey, seterusnya kita akan masuk pada GI organ. GI organ yang pertama ialah mouth. Okey, mouth ni dia akan bermula apabila food enter the mouth. Dia akan stimulate the flow of saliva from the salivary gland. Okey, saliva ni juga dia contain salivary amylase. Function dia adalah digestion of carbohydrate. Dia akan break the long sugar chain of starch. Yang ketiga, dia akan lubricate the upper GI tract. Dan dia akan moisten the food so that it can be easily taste and swallow. Okay, so mengunyah juga dia sangat penting sebab dia akan pecahkan makanan itu kepada small pieces. So dia akan increase the surface area. Bila dia small pieces, apabila small pieces tu dikenali sebagai apa? Small pieces tu maksudnya dia akan pecah kepada kecil. Yalah. Yalah, pecahan kecil tu dinamakan sebagai apa? Dia dikenali sebagai bolus. Oh, bolus. Okey. Bolus. Okey, dia dikenali sebagai bolus. Okey, satu lagi, bila fiber ni dia tak broken, nutrient ni dia tak boleh diabsorb. Okey, seterusnya GI organ yang kedua adalah pharynx. Pharynx ni dia merupakan dia adalah macam satu laluan lah. Organ yang kedua adalah pharynx. Pharynx ni dia merupakan dia adalah macam satu laluan lah. Apabila makanan tu dia dikunyahkan dalam mulut, jadi dia akan
dia akan bergerak kepada fairing ni. Fairing ni dia bertanggungjawab untuk swallowing, menelan. Okey, during swallowing ni air passage ni dia akan block. Jadi air passage ni dia diblok oleh valve, dia akan diblok oleh epiglottis. Okey, jadi makanan yang dikunyah tu dia akan masuk kepada stomach lah, dia tak akan masuk kepada lung. Okey. Kalau masuk dalam lung jadi apa? Selalunya kita akan jadi macam mana? Dia akan jadi kok. Macam Dia tercekik ni terlekit lah. terlekit pula tercekik. Ha. Okey, tercekik. Okey, seterusnya GI organ yang ketiga itu esophagus. Okey, esophagus ni dia merupakan dia connect pharynx dengan stomach ni. Okey, esophagus ni dia akan berlaku satu proses iaitu peristalsis. Peristalsis ni dia akan menggerakkan makanan atau move food through the GI tract. Okey, masa dia nak lalu makanan tu dia daripada esophagus kepada stomach ni, dia akan melalui sphincter. Sphincter ni dia adalah muscular valve yang akan mengawal bergerak kepada pharynx ni. Pharynx ni dia bertanggungjawab untuk swallowing, menelan. Okey, during swallowing ni air passage ni dia akan block. Jadi air passage ni dia diblok oleh valve, dia akan diblok oleh epiglottis. Okey, jadi makanan yang dikunyah tu dia akan masuk kepada stomach lah, dia tak akan masuk kepada lung. Okey. Kalau masuk dalam lung jadi apa? Selalunya kita akan jadi macam mana? Dia akan jadi kok. Macam Dia tercekik ni lah. terlekit terlekit pula tercekik. Okey, tercekik. Okey, seterusnya GI organ yang ketiga itu esophagus. Okey, esophagus ni dia merupakan dia connect pharynx dengan stomach ni. Okey, esophagus ni dia akan berlaku satu proses iaitu peristalsis. Peristalsis ni dia akan menggerakkan makanan atau move food through the GI tract. Okey, masa dia nak lalu makanan tu dia daripada esophagus kepada stomach ni, dia akan melalui sphincter. Sphincter ni dia adalah muscular valve yang akan mengawal flow of material in the tract. So apabila masa tu dia contract, dia akan menghalang makanan tu daripada moving back out of the stomach. Okey. Itu je.